ويسر لي أمري وحل العقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وسهل أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم أرنا الحق حقا ورزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا ورزقنا اجتنابه أما بعد الحمد لله مسلمين حاضرين جماعة يوم سهر مدي Moga-moga kita semua dirahmati dan Dan moga-moga kita semua dikurniakan oleh Allah SWT kefahaman yang baik dalam urusan agama sesuai dengan sabda junjungan Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin barang siapa yang Allah hendakkan dengan dia kebaikan dan saya Allah beri dia faham dalam urusan agama Allahumma faqihna fiddin mengisi waktu sebelum masuknya waktu salat pada jumaat InsyaAllah saya akan menguraikan sedikit tajuk yang menjawab persoalan apakah ahli sunnah wal jamaah. Perkataan ahli sunnah wal jamaah ini terdiri dari tiga perkataan utama ahlun. Di sini berarti pengikut. As-sunnah asal maknanya adalah jalan. Tapi yang dimaksudkan di sini adalah jalan yang baik. Yang dijalani oleh Rasulullah SAW dan juga oleh tokoh-tokoh di dalam agama seperti para sahabat radhiyallahu anjumain jadi orang yang mengikut jalan Nabi SAW dan jalan para sahabat al-jamaah asal maknanya adalah adadu kulli syai' wa kasratuhu bilangan setiap sesuatu dan banyaknya sesuatu itu dipanggil sebagai al-jamaah sebagai satu istilah Ahli sunnah wa jamaah merujuk kepada golongan majoriti umat Islam yang berpegang kepada Quran dan Sunnah mengikut kefahaman majoriti para alim ulama serta mereka menghormati ijma iaitu kesepakatan para ulama tidak disanggah tidak dibuang begitu sahaja ini secara ringkas secara sedikit terperinci dalam akidah Ahli sunnah wa jamaah ini berada di atas manhaj yang dikenali sebagai manhaj Ash'ari dan Maturidi Iaitu yang dipertahankan oleh Al-Imam Abu Hassan Ash'ari dan Al-Imam Abu Mas'ud Al-Maturidi rahmatullah ta'ala Setelah umat Islam diuji dengan perpecahan Berlaku fitnah perpecahan Berlaku perkara-perkara bid'ah -perkara yang direka-reka dalam perkara akidah ada yang menafikan takdir seperti golongan Qadariyah Ada yang menyalahkan takdir seperti golongan Jabariyah Ada yang membeza-bezakan takdir seperti golongan Mu'tazilah Dan pelbagai lagi Fahaman-fahaman yang bercanggah dengan apa yang dibawa oleh Nabi SAW Maka bangkitlah dua orang tokoh pada masa itu Iaitu Alimam imam Abu Hassan Al-Ash'ari Dan Al-Imam Abu Mansur Al-Maturidi Rahmatullah Alayhimah Sehingga ahli sunnah wal jamaah itu sinonim dengan ulama-ulama yang mengikut mahaj dua orang imam ini. Asalnya kalau sebut ahli sunnah wal jamaah tentulah yang ikut Nabi sallallahu alaihi wasallam tetapi apabila masing-masing mengaku ikut Nabi ya, yang syiah pun mengaku ikut Nabi khawarij pun mengaku ikut Nabi ya, akhirnya terpaksalah lah ulama tu menjelaskan kalau yang benar-benar ikut Nabi SAW itu dalam akidah adalah Ash'ari dan Maturidi dan umat Islam yang seakidah dengan mereka. Baik. Asas akidah Ahli Sunnah wa Jamaah pertama dalam bab takdir tidak melampau sehingga menafikan takdir dan tidak melampau sehingga menafikan ataupun menyalahkan takdir. Berarti Ahli Sunnah wa Jamaah yakin bahawa apa sahaja yang berlaku sama ada itu baik ataupun buruk beriman ataupun kufur, taat ataupun maksiat, itu tidak akan keluar dari takdir Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana mustahil sesuatu berlaku luar daripada takdir Allah. Berarti Allah lemah. Allah tak nak berlaku satu perkara tapi berlaku juga. Itu tidak mungkin. Tetapi tidaklah melarat sehingga menyalahkan takdir. Seperti golongan Jabariyah. Bila dia tak solat, misalnya kita tanya, Abang kenapa abang tak solat? Ya, abang bukan orang muda lagi. Ha, abang dah dah hampir-hampir ya. -hampir, eh, nak pencen dah pun ha, bawa lah salat bang dia jawab apa oh, nampak macam mana saya, memang Allah dah takdirkan saya tak semaya Ah ha, tu Jabariyah dia menyalahkan takdir ha, kalau orang tu berani mungkin dia boleh cuba lempang orang Jabariyah ni cuba tampak dia agak-agak apa respon dia mesti dia marah dia kata ustaz apa macam ni orang lain dakwah elok ha, ustaz ni seorang lempang orang segala kita cakap sabar, sabar lah, ya. Allah oh, dah kan saya tambah apa? Sebab abang tak faham, saya boleh tambah lagi Kalau berani lah, ya. kalau dia blackmail Tak payah lah kita cari penyakit Kalau dia maha guru silat, dah tak payah lah Kita buat cara macam itu Tapi nak katanya, kita tak boleh menyalahkan takdir tak Dalam bak, makan minum Dia faham pula ya. Kalau dia lapar, dia usaha ikhtiar ya. Ambil bekas yang ada atas meja tu Buka getahnya, suap ke mulut Kenapa tak cakap, oh Allah dah takdirkan Saya lapar Nah, jadi kita tidak kita tidak menafikan usaha dan ikhtiar kita wajib usaha untuk patuh kepada perintah Allah kita ikhtiar untuk menjauhi larangan Allah dalam bahasa yang sama kita yakin apa sahaja yang telah berlaku pasti tidak keluar daripada takdir Allah Subhanahuwataala itu akidah ahli sunnah wal jamaah kemudian akidah ahli sunnah wal jamaah ialah seimbang antara akal dan nakal ya akal itu adalah pemikiran logik manusia nah kon adalah wahyu yang disampaikan oleh Rasulullah kepada umat dengan apa yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi tak mahu kita itu langsung Membuang akal seperti dakwaan sebahagian orang dia kata saya ustaz dalam bab akidah saya berpegang dengan Quran dan hadis. Masyaallah bagus. Tapi dia sambung sikit dia kata saya tak guna akal. Oh bila dia sambung tak guna akal, kita dapat cam orang itu dia sudah kena penyakit yang dikenali sebagai penyakit BBAK. Orang Tanjung Balang pernah dengar ke? Penyakit BBAK. Biasa dengar? Tak biasa. Lengkasan kepada biar bodoh asal confident. Ah ha, bahaya. Bodoh saja masih okey boleh belajar. Tapi kalau bodoh confident ni dia dah rasa dia pandai. Ada pula kamu ikut Quran dan sunnah kamu tak guna akal. Apa Quran dan sunnah larang kita guna akal? Yang kamu baca Yasin malam Jumaat tak tak jumpa ke ayat Allah berfirman afala yaqilu. Pasal apa manusia tak guna akal? Bahkan dalam diri kita ni Allah suruh kita fikir wa fi anfusikum afala tusirun. Dalam diri kamu sendiri kenapa kamu tak fikir? Kerana kalau kita fikir tentang alam yang kecil ini, kita pasti yakin kita ada punya Tuhan. Pertama, kalau kita lihat pada diri kita, kita adalah makhluk yang wujud selepas tak wujud. Saya percaya tidak ada antara kita yang hadir dalam masjid ini, usia dia sudah 100 tahun. Belum ada kan? Orang sini masih muda-muda. 100 tahun belum ada. Berarti 100 tahun yang lalu kita tak wujud. Sekarang wujud tak? Ya wujud. Wujud selepas tak wujud, pasti diwujudkan. Kerana wujud dengan sendiri, mustahil. Mewujudkan diri sendiri juga mustahil. Jadi kewujudan kita sudah bercakap tentang kewujudan Allah Subhanahu Wa Taala. Belum kita lihat lagi kepada dalam diri kita. Misalnya saya selalu bawa contoh, misalnya organ jantung. Organ jantung ni kan rajin bekerja. Masa kita dengar tazkirah atau tausiah jemaah, jantung jalan. Nanti kita sambung balik bekerja, jantung jalan. Nanti kita balik rumah penat lihat depan TV, jantung jalan. Bahkan nanti malam kita tidur, jantung jalan. Jantung berhenti, kita jalan. Jantung jalan, jantung berhenti, kita kawal tak? Cuma kita fikir sekejap. Ada kita kawal tak jantung kita ni? Yang pam darah, kaya oksigen, seluruh badan guna, nanti patah balik kurang oksigen, keluar kaya oksigen. Kita tak boleh kawal. Kita nak bagi dia stop 5 minit, sambung balik. Tak ini. Bila dia dah stop, doktor pakar mana pun tak boleh nak pastikan dia terus berdegur. Ada kalau jantung kita sendiri, pun kita tak boleh kawal. Tak nampak Allah Ta'ala lagi proses penuaan orang perempuan lah terutamanya mereka suka pakai kosmetik pasal kononnya nak awet muda ya pasal dia tak tahu ya tua nak nampak muda mudah sangat tak payah mati awal sama muda-muda dah meninggal tak adalah nampak tua ini panjang umur nak nampak tua lah ya letak kosmetik macam-macam kulit makin kendur mata makin abu uban pun makin abu gigi pun dah mula gugur semua tanda nak masuk Umur. Tak nak masuk. Tapi dua kawanan. Kalau kita, siapa yang kawai kita? Yang bagi kita tua, yang bagi kita buah-buah yang bagi janggut dulu hitam jadi putih. Ya, yeah. yang bagi kulit dulu cekang jadi berkedut. Siapa yang berubah? Di situ, sebab tu Allah suruh kita berfikir, membawa kita yakin bahawa kita punya Allah. Bahkan siapa yang menolak menggunakan akal dalam akidah, dia menjadikan agama ini sebagai turutan semata-mata. Sebab itu kan orang kafir, dia masih berdegil dengan sembah berhala bukan pasal dia boleh buktikan berhala itu Tuhan tidak tapi dia kata hadza ma wajadna alaihi aba'an sebab sembah berhala inilah apa inilah kami lihat tok nenek kami dok buat tapi kalau kita tekan dia adakah berhala kamu yang ciptakan langit dan bumi adakah berhala kamu yang pusingkan matahari dan bulan memang dia tak boleh kata ya dia mau tahu tak betul ya Wala in sa'altahu man khalaqa as-samawati wal arda wa sakhkhara as-syamsa wal qamara la Kalau kamu tekan tanya orang-orang musyrik, siapa yang cipta langit bumi? Siapa yang pusing matahari dan bulan? Akhirnya dia tak bisa mengaku Allah juga. Tapi pasal dia tak guna akal, dia sembah kepada sesuatu yang dibentuk dengan tangan dia sendiri. Kata guru kami, Tuan Guru Syekh Nuruddin al banjar Al-Makih Rizullah Ta'ala Kalau memang manusia dia nak nyembah satu benda yang dia buat sendiri lebih elok dia sembah ekor, Kan ekor bagi kita nyaman. Atau sembah kapal terbang. Kapal terbang bawa kita ke sana kembali Tapi, selagi mana manusia berakal sihat, dia tidak akan menyembah makhluk seumpama dia. Dia pasti menyembah Tuhan. Bahkan Allah SWT sendiri, di dalam rangka menolak syirik, dan juga menetapkan tauhid bahawa Tuhan itu Maha Esa, Allah sendiri menggunakan dalil akli. Ya, Hati-hati dengan golongan yang cuba memperlekehkan dalil akli. Allah sendiri guna dalil akli. Allah berfirman, "Laukana fihi ma alihatun illa Allah la fasadat." Kalaulah ada pada kedua-duanya langit dan bumi, tuhan-tuhan yang banyak selain daripada Allah, nescaya binasa langit bumi. Soalan. Yang sebenar Tuhan banyak atau Tuhan satu? Ya Tuhan satu. Kenapa Allah sendiri berfirman kalau Tuhan banyak? Berarti Allah suruh kita bayangkan dengan akal sahaja Tuhan kalau ada banyak, tentulah masing-masing nampak cara masing-masing. Namun pun Tuhan maha berkuasa, maha berkehendak. Maka akhirnya, kehendak Tuhan yang mana yang akan terlaksana? Kuasa Tuhan yang mana yang akan dapat? Kita kalau kita faham sistem di negara kita pun, 5 tahun sekali atau dekat-dekat, kita ada pilihan raya, PRU. Padahal pilihan raya ni cukup benar. Ya. Polis pun tak dapat uji, duit pun habis banyak. Ya. Apa kata kita tak payah buat pilihan raya? Siapa minat kita lantik je lah jadi kerajaan. Tapi ramai yang minat. Oh, tak apa. Kita nanti semua. Akhir-akhirnya okay, kita ada tiga kerajaan. Habis Perdana Menteri, nah, masing-masing kerajaan nanti. Perdana Menteri masing-masing. Habis Menteri Kabinet, masing-masing Perdana Menteri nanti Menteri Kabinet masing-masing. Akhirnya kita ada tiga Menteri Kewangan. Tiga Menteri Kesihatan. Agak orang mana? Ha, nah, masa kita ada satu Menteri Kesihatan pun, kita pergi nak cucuk berapa kali. Ingat lagi tak? Ada kata dua kali pun dah lepas. Ada kata nak kena booster tiga kali. Padahal Menteri kesihatan seorang ni masa tu. Ya. Belum lagi Menteri Kewangan. Hak ni nak buat GST. Yang ni nak SST. Ya, yang ni tak apa sampai mati kita pun tak tahu. Ya okay, tak? Maka kalau logiknya. Kalau negara sekecil Malaysia ni. Kita tidak boleh bayangkan. Dia tak lebih oleh lebih pada satu kerajaan. Apa langit bumi. Manusia dan haiwan. Lautan dan daratan. Boleh dia tak lebih oleh lebih pada satu Tuhan. Mustahil. Mustahil itu adalah ketetapan akal. Akal tidak boleh terima. Bahkan menggunakan akal dalam memahami akidah adalah sunnah para rasul alaihi wasallatu wasalam. Para rasul dalam membuktikan tauhid dan menolak syirik menggunakan dalil akli. Misalnya Nabi Allah Ibrahim alaihi salam ketika nak menolak syiriknya Namrud, Nabi Ibrahim membawa kunci akal. Kita kan kalau berdepan dengan enam muslim, kita tak boleh kata dalil Allah hadir kul wallahu wa ahad. Dia belum terima lagi. Maka nak tak nak kita nak buka fikiran dia. Jadi Nabi Abi Hurairah salam nak nak ramal dia kepada nafsu mika tu tak mungkin lah kau. Pasal mika tu lemah. Ya, mika nak bagi hidup pun tak boleh. Mika nak bagi mati pun tak dapat. Apa pula mika boleh jadi Tuhan? Sebab akal yang sihat tak boleh terima yang lemah tu Tuhan. Makanya yang boleh terima ayah pin Tuhan akal yang tak sihat. Apa pula ayah pin makan nasi kau boleh jadi Tuhan. Ketandai kepada kita boleh jadi Tuhan. Kita, <tuh> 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 tak mungkin. Ada seorang dari pada paham nama Harun, mengaku Tuhan juga, dipanggil Tuhan Harun. Kan lepas kena tangkap dengan polis dia kena seru. Apa Tuhan boleh kena seru? Kan tu lah tak logik. Keluar pula dalam berita, mahkamah dapati Tuhan Harun bersalah. Oh dia, Tuhan dia dapati bersalah oleh mahkamah. Ya, kalau mantan benda menteri, ya dia berlaku dalam negara kita. Tapi kalau Tuhan dia tak mungkin lah. Ya, dia dapati bersalah oleh mahkamah. Jadi, Nabi Ibrahim nak beritahu pada Namrus, kamu tak mungkin Tuhan kerana kamu terlemah lemah. Kamu nak bagi hidup tak boleh. Kamu nak bagi mati pun tak mampu. Tapi Namrud ni rupanya antara generasi awal yang dia ni penyakit BBAK Dia bodoh tapi dia confident. Dia kata, anak uji buat Aku boleh bagi hidup, aku boleh bagi mati. Dua orang tahanan dia panggil, satu dibunuh, satu dilepaskan. Konon, konon yang dibunuh dia dah matikan, yang dilepaskan dia dah hidupkan. Itu kan bodoh yang kamu lepas dia dah hidup lama bukan kamu yang hidupkan dia kamu tinggal tak bunuh dia saja kalau namanya hidup daripada tiada se seekor nyamuk se seekor lalat pun nak usik mau hidupkan maka Nabi Ibrahim alaihissalam membawa hujah akal yang lebih jelas bahawa fa inna Allah yati minal Allah telah menerbitkan matahari dari timur kalau kamu tahan pasti kamu berkuasa fa ti bi Sini al masyriq sila terbitkan matahari daripada barat nak tengok akhirnya tak boleh jawab dengan hujah akliyah bahkan nabi kita nabi SAW alaihi baginda juga mengajar tauhid ada menggunakan dalil akli masa terbatas ada tiga minit saya bawa cerita ni dan saya tutup tak sempat cerita tentang ahli sunnah dalam syariat ahli sunnah dalam apa kebersihan hati tak sempat kita hanya fokus dalam akidah saja eh, masa sangat terbatas nabi SAW nak mengajar bahawa hakikat yang berlaku semuanya kehendak Allah Lalu Nabi bersabda, la adwa tidak ada jangkitan. Itu hakikat. Syariat yang Nabi suruh berobat. Nabi suruh lari daripada orang sakit poster, umpama lari daripada singa. Itu namanya usul ikhtiar. Tapi hakikat penyakit daripada Allah. Jadi orang Arab Badawi, orang kampung, dia tak faham. Dia kata, orang mana pula? Ya Rasulullah tak ada jangkitan. Eh, ya, teman yang orang unta yang sihat tu, bila masuk untuk yang berpenyakit, habis yang sihat pun menyakit juga. Jadi Nabi SAW faham bahawa orang Arab ni masih terikat dengan asbab. Cause and effect yang Nabi nak ngajar hakikat iaitu kuasa Allah. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam membuka fikiran orang Arab Badawi ini dengan satu soalan, "Faman dan awwal?" Lalu siapa yang menyakiti unta yang mula-mula sakit? Dia mesti ada unta yang mula-mula sakit, takkan unta dia menyakit pada unta sana unta sana tak betul-betul. Atau kalau memang penyakit daripada jangkitan, yang mula-mula sakit penyakit daripada siapa? Oh, baru faham orang Arab Badawi ini dengan dalil akli yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri. Jadi sebagai take away, sebagai poin yang kita boleh ingat dalam akidah ahli sunnah wa jamaah ah, dia seimbang antara akal dan nafal wahyu dan akal itu selari kalau bercanggah berarti ada something wrong dengan kefahaman yang dibawa berarti itu bukan kefahaman ahli sunnah wa jamaah ah, disimpulkan oleh ulama kita dalam ilmu yang dinamakan pengajian sifat 20 sebab itu sifat 20 dia akan bawa jalan akalnya apa okay. ini membuktikan bahawa Allah itu wujud Nah itu kita boleh berdebat kata dengan dan muslim. Yang kedua mana dari nafal Mana ayat Quran ni? ini, ini ayatnya. Yang itu kita boleh menerangkan kepada orang yang telah beriman bahawa diwajib beriman begitu kerana Quran sebut begitu. Jadi setakat itu yang saya mampu dalam masa yang sangat terbatas hada wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. اللهم اشرح صدورنا واحسن اخلاقنا وعظم اجورنا ونور قلوبنا بنور هدايتك كما نطق من شمسك ابدا ابدا اللهم انقلنا من ذل المعصيه الى عز الطاعه يا ارحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين امين يا رب العالمين